Dah start dah kan? Dah lah. Hai guys. Hari ini bertemu lagi dalam channel Customs ya. Hari ini kita membuat satu unboxing, iaitu sebuah Android box 7 inci ya. So Android ni dibeli dekat Shopee dengan harga 300-400 ringgit. So yang ni dia punya spek, dia ada 2GB RAM dengan space 32 aja. So yang ni jenis IPS screen. So lebih bagus dari yang biasa-biasanya. Bukan bisa-bisa. Okey, mari kita buka. So yang ni saya beli dengan soketnya sekali. So tak payah nak potong-potong lah. So yang ni dia datang dengan dia punya soket. Kita lihat soket yang ni full lah. Dia punya soket. Yang ni dia punya reverse camera, USB. Ada dua lah USB. Oh dia punya ada GPS. Ada GPS guys. Yang ni dia punya RCA ya, RCA. Dengan manual sekali lah. Manual. Okey. Ada bracket juga. Tengok. Ada bracket. Okey guys, yang ni kita tengok. Lepeh guys. Tengok. 7 inci je. Kecil. Okey lah. Okey. Kita try. Nice. Yeah boy. Okey, hari ni kita cuba nak pasang yang basic ni. Kita tukar dengan yang ini. Okey, let's go. Okey. Cara mencabut player ini, kita kena cabut depan ni dulu. Depan ni. Dia clip aje. So kita tarik. Clip je. 1, 2, 3, 4. Lepas tu ini clip, tarik. Tapi jangan kuat lah. Takut patah. Okey. So semua ni clip. Tapi so ini player. Mana? Screwdriver ada 4 skru. Yang 4 ni kita kena cabut. Kita kena buka. One eternity later. Kita cek dulu kabel. Lepas tu kita lepaskan kabel dulu. Okey, kita lepaskan kabel. Kabel dah lepas. Letak tepi. Baru kita
pasang yang ni. Yeah. Yang ni senang je. Kita cucukkan je. Good. Ini untuk USB. Ini untuk reverse camera. Cucuk sini. Okay. Masuk USB lagi. Ha. Inilah untuk RCA ya. Okey. So sebab kita guna khas untuk kereta punya, so kita just masukkan je. Ya. Lupain GPS. GPS guys, GPS. I meant turn left up ahead. Recalculating. Turn right now! Masukkan sini. And the next day. So yang bracket ni kita just gunakan bracket yang asal. Ya. Kita buka je. Kata balik tok Melayu ah. Hello, motherfucker. Kurang sadar. Semua pasang balik. Okey. Dah. Ni. So ini GPS. Kita letak sini ya. Kita letak ujung sini. So
you are found to be guilty, are you willing to pay the 2,500 ringgit fine? My God. Please on the track. Alright. Pasang saya tutup. Semua setting okey. Itu je. Baik. Subscribe guys. Thank you.